Selur sangat. Jom naik. Selur sangat.
go go. Lepas tu masuk, lepas tu hidupkan dengan gear 2. Okey, lepas terus je, terus je, terus je. Terus je, terus je, terus je. Terus, terus je. Okey, start. Gear 2, gear 2. Yang kira. Tu, nak naik yang latin ni kan? Tinggi. Kau boleh naik. Naik tu. Biar dia kosong sini kan, senang sini naik.